Alright, okay, hello, what's up guys. So, selamat kembali ke dalam channel Anime Studio. Alright, so hari ini kita ada unboxing. Okay, so kita buka dulu lah. Alright, so nak buka mana dulu? Buka ni dulu lah. Sekejap sikit lagi. Okay, sekejap kita habis buka dulu buku borak. Nak potong ni tertakut pula kan. Sekejap eh. Okey, sekejap. Sikit lagi. Alright, okay, dah habis. Okay, so mana buka dia? Tak apalah. Alright, okay. So, ni dia. Hari ni aku ada album BTS Butter. Alright. Okay, so kejap. Okay, kita buka poster dulu. Okay, ada dua jenis poster. Butter sama juga. Tak nampak kan? Apa? Okay, ni poster dia. Lagi gambar orang ni lah. Sorry lah, tengah tunjuk poster besar sangat. Okay, sekejap, tutup dulu. Alright, okay. So, Butter dia ada dua version, which is cream dengan peach. Okay, so tengok apa yang dia bagi. Okay, ada dapat photocard ni. This one, ni double eh.
Sekejap. So ni ada kad dia, kad depan belakang sama. Alright, okay, so dia bagi macam note juga. Okay, hi you, thank you for the for your purchase. Hope this butter album arrive to you safely. Stay healthy, stay safe. Itu je lah. Itu je lah. Alright, so kita buka page dulu lah. Alright, okay. So macam buka dia. Okay. Okay, so ni dia ada ni lah, photo album lah. Photo album biasa lah. Okay, ni ada photo stand. Dia photo stand. Okay, macam ada polaroid. Ni apa ni? Okay, dia bagi macam kad. Tapi kad ni lirik dengan, oh ni lah, lirik dengan ni lah. Apa nama tu? Apa nama? Siapa yang terlibat semua lah. Macam editor apa, producer semua. Lepas tu ada stiker. Stiker and this is the disc. Okay, simple je. Logo, butter. Okay lah. And dalam macam ni lah. Alright, and ni belakang dia lah. Kosong. Alright, so kita tengok fish pula. Eh, kita tengok cream, sorry. Okay, sama juga. Ada photo book, photo album. Sama. And photo stand. Okay, poster yang tak nampak poster tadi, poster dia sama je macam ni. Okay. Ah, ni lah. Sekejap lah, tak nak dekat. Saya tak nak campur. Okay, dia punya photocard sama. Terbalik. Okay, polaroid dia sama. Okay. Lirik sama, lirik kad dia. Stiker. Sekejap eh. Okay, stiker dia beza sikit lah. Stiker dia beza sikit. Okay. Mana tadi? Okay, dengan ni dis dia lah. Okay, dis dia. Alright, sekejap eh. Okay, so BTS, Butter ataupun Permission to Dance. Okay, ini merupakan first English album daripada first English second album. Eh, sorry, first English single album daripada BTS. Okay, dia dirilis waktu Julai 9 tahun 2021. Tahun ni lah, bulan 7 itu. Alright, okay, 21. Okay, dia ada 4 track. 4 track dalam dia total. Tapi 4 track ni, walaupun 4 track, dia ada, dia termasuk dengan 2 instrumental lah. Which is macam tadi lah nama dia. Nama dia Butter, nama single album dia Butter ataupun Permission to Dance. So dia punya single 2 tu lah. Alright. Okay, so kan tadi aku dah sampai duration kan. Duration dia, duration dia total duration sepanjang 11 minit 44 saat. So dia datang dengan 2 version, which is Peach dengan Cream. Peaches dengan Cream. Alright, okay. So apa yang menarik album ni, okay, dia release waktu Julai, Julai 9. By the end of Julai 2000, Julai tahun ni lah. By the end of Julai, dalam sebulan tu, dia dah dicop sebagai, dia dapat apa, dapat title platinum lah. Sebab dia dah terjual sebanyak 250,000 unit dalam masa sebulan. Alright. Okay, tu je kot nak cakap. Sebab hari ni pun kita unboxing. So tu je lah. Okay, so terima kasih tak habis. Okay, kalau korang ada apa-apa nak komen bawah, komen bawah. Kalau korang nak request apa-apa ke pun kat bawah, korang request je kat bawah. Nanti aku baca, aku reply, aku dapatkan apa korang nak. Okay, so terima kasih lagi tak habis. Okay, jangan lupa jumpa subscribe. Kita jumpa lagi next video. Thank you.